Setiap hari di sebalik dinding rumah yang nampak sempurna Ada suara kecil yang menjerit dalam diri Penderaan kanak-kanak bukan hanya menyakitkan tubuh Malah membunuh jiwa perlahan-lahan Ini kisah Aisyah dan ini juga mungkin kisah anak yang anda kenal Apa ni Aisyah? Kau dapat nombor 20? Yang kelas... Hari-hari kau main. Tak guna. Anak lain boleh. Kenapa kau tak boleh? Maafkan Aisyah, Ayah. Aisyah dah cuba. Aisyah janji tak buat lagi. Abang, cukuplah. Dia budak lagi. Kita boleh ajar dia elok-elok, kan? Ah, diam kau. Kalau kau tak nak aku naik tangan, kau jangan bersampur. Setiap malam aku dengar Aisyah menangis ni. Aku nampak lebam di tangan dia semalam masa dia balik dari sekolah. Aku tak boleh diamkan diri aku lagi ni. Aku kena laporkan dekat polis. Ini bukan jaga tepi kain orang. Ini soalan nyawa anak kecil. Lebih baik aku lapor sekarang. Aisyah, cikgu perhatikan sekarang Aisyah banyak termenung. Aisyah tak bergaul dengan kawan-kawan. Aisyah ada masalah ke? Kalau Aisyah ada masalah, ceritakanlah. Cikgu akan cuba bantu Aisyah. Lagipun cikgu nampak tangan Aisyah macam ada lebam. Ayah marah cikgu. Dia selalu pukul. Saya takut nak balik rumah. Eh, kalau macam ni tak boleh jadi Aisyah ini dah macam kes penderaan kanak-kanak. Macam ni Aisyah, cikgu akan laporkan perkara ini kepada pihak berkuasa. Aisyah jangan takut, cikgu akan lindungi Aisyah insya Allah. Cuma cikgu nak ucapkan taniah sebab Aisyah berani untuk cerita kepada cikgu. Cerita yang sebenarnya. Puan, luka-luka -buka ni bukan disebabkan jatuh biasa saya dapati terdapat lebam lama dan juga lebam baru. Lebamnya menunjukkan kemungkinan berlakunya penderaan terhadap sakit. Adakah puan tahu tentang perkara ini? Saya minta maaf Dr. Kristina. Saya tahu akan perkara ini. Namun, saya sendiri tak boleh buat apa-apa. Sekiranya saya melawan, saya turut akan dibuka olehnya. Kami berdua hidup dalam ketakutan selama ini. Puan sepatutnya perlu membuat laporan secepatnya tentang perkara ini. Sekarang, anak pun yang menjadi mangsa. Habis badan penuh dengan lebam-lebam seperti ini. Saya akan laporkan kepada pihak polis tentang perkara ini. Aisyah perlu diselamatkan. Kami ada tanggungjawab dan tidak boleh menutup mata tentang kes ini. Jangan kerana sayangkan suami, anak yang menjadi mangsa. Encik Rahim, kami telah menerima laporan penderaan terhadap anak Encik. Kami akan siasat secara menyeluruh dan mengambil tindakan sewajarnya. Kanak-kanak mempunyai had untuk hidup selamat dan bahagia. Undang-undang takkan berdiam diri. Assalamualaikum, selamat pagi tuan. Saya Walina, cikgu kepada Aisyah. Hari ini saya datang sini sebab saya nak buat laporan berkenaan satu kes penderaan dan hari ini saya bawa juga ibu kepada mangsa, mangsa bernama Aisyah dan juga saya bawa juga doktor yang merawat, Dr. Kristina. Baik Puan, kami akan menyiasat kes ni di bawah Akta Penderaan Kanak-Kanak. Encik Rahim, tahu kenapa Encik dipanggil semua ke sini? Hmm. Saya tahu buat apa-apa salah. Anak saya tu punya degil, tak reti dia ajar. Degil? Atau Encik yang reti menjadi ayah? Anak Encik datang ke sekolah dengan lebang di lengan Pihak sekolah telah melakukan laporan berkaitan perkara ini. Ini bukanlah laporan pertama buat Encik. Aku besarkan dia, bagi makan minum. Bila dia tak nak dengar cakap aku, aku marahlah. Hmm, saya faham maksud Encik. Tapi itu bukan bermaksud Encik boleh sakiti anak Encik. Ini manusia. Bukannya patun boneka yang senar-senar yang terajam. Aku aku penat. Aku hilang kerja. Duitku habis kena tipu dengan kawan aku. Semua beban atas kepala aku ni. Dan beban tu, Encik, lepaskan pada anak Encik yang tak perlu salah. Aisyah, tak perlu ayah yang sempurna. Dia cuma perlukan ayah yang bertanggungjawab. Sayangkan dia sepenuh hati dan bukan menyakitinya. Encik, Encik akan didakwa di bawah akta kanak-kanak dan isteri dan anak Encik akan ditempat di bawah perlindungan. Saya percaya setiap manusia itu boleh berubah terpulang pada Encik sama ada mahu melakukan perubahan atau tidak. Jangan biar seorang pun kanak-kanak menderita dalam diam. Jika anda ternampak tanda-tanda penderaan, laporkan segera. Jadilah suara untuk mereka yang tidak mampu bersuara. Ketika ketika pun kanak-kanak mereka berhak dilindungi dan saya